Airi, umur berapa ni? Baru 18. Ah, nampak? Kita kahwin awal lah. Aku Airi kena tak pasal, kita punya. Kita serah punya. Rosmah utara, budak-budak, baru 12. Dapat 2 ya Allah, aku lupa sial aku bukan Unity, tak ada bom. Babal lah. Dapat 2 ya. Mampu lah kau, kau siapa? Kapak mah. Ayam lah orang eh. A bomb has been planted. Bawah eh. Mission failed. Papa, jangan apa aja. Tadi sidik pegang cantik shopping. Ah, sidik mana? Tak dengar suara. Ah, baru pasal keluar aku. Tepat banyak. Banyak. Ha. Yes. Semua tamu naik atas ah. Mission accomplished. Nice. Tak. Kami pun noob. Saya satu lobby eh. Satu jaga lobby. Dua ke atas, dua ke bawah. Ada lagi eh, kapak. Kapak. Alah, lobby. Blue. Rumah biru. Alamak, saya dah cakap robot pula. Siapa yang cakap robot ni? Mana betul? Lobby kiri eh. Left eh? Masih ada lobby kiri eh. Dia dekat tangga sana. Lepas pergi cuti. Mana. Dah masuk. Dia beast test. Beast test ke eskalator lah. Reset. Mission accomplished. Baiklah anak. Kena elbow. Satu HP siap. Tengau. Ping aku 114 lah. Sial lah ping. Sedik kau sedik. Nanti lah. Biar lu. Yalah. Dia aku. Kapak kedua eh. Tu middle. Kapak kedua eh. Lerai lobby satu. Tembus eh. Dah habis kita, Satu naik atas, dua kapak. Drone tengah panting B. Sial lah. A bomb has been planted. Beast test. Tak usah. Mana bodoh? Aku lag lah. All games. Operation is a go. Iya lah. Bodi. Kalle. Jatuh. Bodi. Stop. Kiri kau. Iya ni. Dia turun. Tadi lompat. A bomb has been planted. Babi kiri. Bawah bodoh. Datang kau. Datang besar dia. Mission failed. Ah, tembus pula si babi ini. Dorang pergi B ya. Jaga B. Satu jaga lobby ah. Datang besar. Satu jaga lobby. Alamak bom. Kapak ada eh? Ayah. Kapak banyak. Headshot. Double kill. One more. Baik.
Last parah lah. Jaga bestek pun. Tak last tu. Apa ni? Train. Oi, belakang aku, bodi aku, bodi aku, bodi aku. Goy. Oi. Mana ni? Goy, goy. Goy. Yo. Parah, parah. Headshot. Kau pelan kat mana mah? Eh, bodoh aku cakap A tadi kan. Ah, oh, jelas aku dalam A ni cakap baik-baik lah. Orang lain ada hati kasar juga. Bagi. Orang lain ada hati juga. Okay. Respect sikit lah mah. Dia walaupun kita gemuk tapi manner tu menjaga adab lah, adab. Babi lagging bodoh. Operation is a go. Come on, Sidik. Bom Sidik. Bom Sidik. Lagi Sidik. Kanan-kanan, bos. Dah, keluar lagi ke bawah. Takut. Ada, bos. Ah, sialah. Ayam. Babi ya. Dia dalam A satu eh, dalam A. Weh, hari ni berapa win weh? Ha? Huh? Tak ada Pak Man, kita orang baru 3 game tapi dah 21 streak. Mission failed. Dah ada lah. Cepat dah buat pun. Cepat dah ada dekat. Ini dia. Eh, lagging je. Eh, tolong, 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 tolong. Merayu Syed pun tak tolong. A bomb has been planted. Tangga besar eh, dia dah IV tag. Azra masuk malam ni kan. Azra pengen ada kan. Siapa dua? Azra punya gaji malam ni. Malam. Dapatlah. Sebelah-sebelah. Eh. Kenapa hang keluar? Kenapa? Elah. Mission failed. Abi pergi. B. Take no prisoners. Proceed to Bravo. Alah, kena snipe. Ni babi tak boleh gerak ah. Airplane satu. Eh, belakang kami. Hey, dua dia. Okey ah, eh. Body dua. Sialah. Kiri dua. Dua. Mission failed. Ya, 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 ya. Operation is a go. Siti mah, flash. Headshot. Body, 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 body. Set boss, set boss. Mission accomplished. Mai, asap hijau dia pun tak hilang lagi. Take no prisoners. Ada. Mati lama ni. Kan aku kata lagging babi. Aku dah elak pun. Dis. Sedek, sedek. Ada orang tu kalau ni. Left wing ada. Left wing. Nak kami, nak kami. Eh, dia kejar aku ya. Ada dua kat kami. Sidi. Bos tak ada pala. Eh, spiral, sialah.
Kau duduk kat atas eh. Mission accomplished. Ha, berjongok. Uji. Hello, hello. Nice. Shut up, please. Aku siap, siap. Tengah fokus. Kau kat aim ah. Aku testing. A bomb has been planted. Siapa tu? Siapa tu kalian? Siapa ni kalian? Mission accomplished. Iman, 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 Iman. Iman, yang mana eh? Yang second owner eh? Babi, kau tahu. Pak Man, masuklah Pak Man, Hindu lah.